Okay, so hari ini kita akan masuk, uh, kita akan buat revision. Okay, bagi tajuk uh, chapter 9, solution of triangle. Okay, apa yang kamu dah belajar dalam uh, solution of triangle? So, yang pertama, kamu telah belajar berkaitan dengan sine rule. Okay, kamu ada belajar sine rule, kamu belajar tentang cosine rule dan juga area of triangle. Okey, apakah syarat sine rule? Okey, antaranya given two angles and length of one side. Okey, diberi dua uh, angle sudut dan juga satu side. Kemudian given of two side and a non include angle. Okey, dia bagi dua side, kemudian non include angle. Non include ni tak silap saya um macam ni, Dia antara dua side itu bukan di tengah-tengah. Okey. So dia sudut tu di, di bahagian lain. Okay so formula dia mudah saja. So A over sine A equal to B over sine B equal to C over sine C. Okay biasanya kita buat perbandingan dua sahajalah. Okay sama ada A dengan B, A dengan C atau uh, B dan C. Okay kita bukan buat tiga-tiga terus. Okay kemudian kamu belajar tentang ambiguous uh, case. Okay ambiguous case di mana uh, syarat pertama dia mesti apa nama sudut tirus okey kemudian dia punya panjang dia tu okey macam sebelum ni aa uh, ada saya tunjuk gambar tu dia umpama segi tiga sebelah kaki panjang sebelah kaki pendek okey sebelah kaki dia panjang sebelah pendek dan sebelah kaki yang pendek itulah yang akan menghasilkan aa uh, dua sudut okey dia akan menghasilkan dua dua sudut dan juga dua segi tiga okey soalan ambiguous ni sangat-sangat-sangat penting. So pastikan kamu memahamilah bagaimana nak uh, mencari dan juga melukis okay, segitiga tersebut. Alright. Seterusnya adalah berkaitan dengan cosine rule. Okay, cosine rule syarat dia given length of two sides and include angle. Okay, yang ni dia ada uh, panjang bagi two sides. Okay, kemudian dia ada angle dekat tengah-tengah dia. Okay, antara macam V lah eh, bentuk V. Uh, dua side tu and then dia ada angle kat tengah ataupun given length of three sides. Okay. Ada boleh masuk eh? Okay, formula yang kamu guna. Okay. So, A squared equal to B squared plus C squared minus 2BC cos A. Okay, ingat satu pun cukup. So, apabila depan ni A, belakang dia mesti A. Itu salah satulah nak jarum mengingat dia. Okey, apabila depan A, belakang cos A. Kemudian equal to selain daripada A. Okey, selain daripada A iaitu B squared plus C squared minus okay, yang sama juga B squared and then cos A. Okey, begitu juga kalau kita nak cari B. So, kalau depan B, B squared belakang ni akan jadi cos B. So, selain daripada B adalah A squared plus C squared. So, minus dengan A dan C tadi. 2, okey, sorry. 2AC cos B. Okay, eh, atau kita nak mencari C. Okay, apabila depan C, belakang akan jadi cos C. So, selain pada C adalah A squared plus B squared minus 2AB. So, cos C. Okay, ini solve problem ni biasalah. Okay, seterusnya. So, area, okay. Area of area of triangle. Okay, given to side and include angle, and and include angle. Okey, ini setengah A B sin C lah. So, yang biasa kita akan guna yang C ke B ke A tu bergantung pada panjang dia. Okey, diberi dua panjang. okay, kemudian satu sudut. Ok, setengah A B sin C. Kemudian, given length of three side. Okey, given length of three side di mana ketiga-tiga side tu diberi uh, nilai panjang dia. So, kita guna uh, formula Heron. Okay, Heron's formula iaitu L equal to Uh, square root of S okay, kurungan S minus A kurungan S minus B kurungan S minus C. Okay, di mana S tu adalah A tambah B tambah C bahagi dengan 2. Okay, uh, so ni adalah secara rumusan. Okay, the summary of this chapter. So pastikan kamu bila kamu baca je, okay, kamu boleh bayangkan okay, macam mana bentuk soalan tersebut. Okay, contoh dia minta sign, okay, kamu nak bayang dah formula sign macam mana okay, ambiguous case tu macam mana contoh dia minta cosine aa, macam mana formula dia and dia minta area okay, area ada dua iaitu setengah AB sin C ataupun menggunakan Heron formula okay, tapi kebiasaannya dia akan guna setengah AB sin C ni lah okay, dan aa, gabungan antara semua tu akan uh, diguna pakai untuk solve problem aa, involving triangle Okay, aa, so mana-mana bahagian jika kamu baca masih Terbayang macam mana bentuk soalan dia So maknanya kamu masih Ada kekurangan lah kat situ Okay Okay kita tengok uh, Tengok satu contoh soalan Okay, okay saya nak kamu Tengok betul-betul yang ni sebelum saya bagi Soalan seterusnya untuk kamu Cuba jawab Okay tengok dulu eh Okay, uh, so diagram one shows a triangle DEF. So kepada triangle D, E dan F. Okay, kemudian dia minta calculate the length in CM DF. Okay, DF. Alright, so kat sini D, F. Okay, sekarang ni diberi maklumat dua. Okay, ada dua panjang kat sini iaitu DE 28 cm and also EF 24 cm. Kemudian kamu kamu ada uh, pertama include okay include angle dia iaitu uh, 68 okay 68 degree ada lagi masuk ah siapa masuk Okay, uh, saya tu buat saya tukar screen ni sebab saya nak tunjuk calculator Okay, screen ni dia sebab uh, saya buat entire screen so mungkin dia akan lari sikit Ah, uh, okey sebenarnya nak tunjuk calculator tu je. Wala <laughs> mak calculator tu menutup pula. Okay, apalah kejap lagi kita guna. Okey. So sekarang ni dia kata calculate okey calculate the length in cm df. Okey, sebelum ni saya tadi baru saja cerita so okey kamu ada dua angle dua angle and include. Okey, include maksudnya dia berada di antara kedua-dua panjang tersebut. Okey. iaitu 68 degree. So bagaimana kita nak selesai? Okay, kita guna formula cosine, okay? Cosine rule. Okay, so tu mana sini. Okay, kita guna cosine rule. So kat sini uh, kita nak cari uh, df. Okay, kita nak cari df. Aduh, ke bawah pula. Sorry. Okay, kita nak cari df. Okay, df square equal to Okay, kamu uh, boleh masukkan ataupun selain daripada dia, selain daripada panjang DF iaitu 28 dan 24. Okay, 28 dan 24. Okay, 28 squared and then 24 squared minus 2 darab balik dengan uh, nombor tadi. 28 dan 24. Okey, kemudian cos. Okay, cos dF. dF ni adalah yang bertentang dengan dF iaitu 68. Okay, 68 degree. Okay, so ni dapat berapa ni? Aa, saya pun baru nak try guna calculator ni. Okay, so sama-sama cuba. So kita ada 28 squared. Uh, boleh view tak Ada punya ni? Hmm, up display. Yes, pop up display. Okay, nanti uh, tapi yang ni dia ada trial lah, uh, 90, 90 days trial Lepas tu dia suruh, dia suruh activate, kena beli lah Mahal juga, RM70 tak silap dia Okay, RM70 license dia untuk setahun Okay, so we have 28 square plus 34 square minus 2 Okay, 28, okay kita buat sama-sama Sama-sama uh, tu kamu ada kalkulator boleh cubalah Okey, kemudian kos kos berapa tadi? 68. Okey, kos 68. Okey, tutup. Okey, so kamu akan dapat 856. Okey. 8, okay. 8 alamat hilang. Okey, 856 a 5287, okey. kenapa ni seloknya ambil panjang sebab df tu dalam keadaan square. Sebab kita akan guna balik. So dia bukan final answer eh. Kalau final answer kita boleh bagi uh, jawapannya ringkas lah. So 5287. Okay 5287. So untuk mencari df kita square root lah. Okay square root tadi 8565287. So tekan sahaja calculator. Uh, square root answer. Okay. Okey so akan dapat jawapan 29.27. Okey. 29 eh sebut 9 tulis 7. Okey 29.27. Okey double baca check. Ha uh, berapa dapat 7 cm. Okey ah uh, so maknanya tak cantik. Okey bermakna panjang DF adalah 29.27. Okey dapat je tu terus terus tulislah 29.27. Okey sangat-sangat penting untuk kamu tulis dekat uh, gambar raja supaya maklumat tu akan diguna pakai untuk seterusnya. Okey itu yang pertama. Okey yang kedua Kodilatera DEFG. Uh, tadi kita ada DEF. Maknanya ada satu lagi huruf iaitu huruf G okay huruf g is form such that the df is a diagonal okey df ni akan jadi diagonal so dfg dfg okey maknanya df okey kita dah dapat gambaran dah df tu bentuk macam ni alamak tak lurus eh uh, anggaplah lurus dia so. okey df sebab dia kata dfg g maksudnya uh, ada kemungkinan dia di sebelah atas okey di sebelah atas so diberi degree dia adalah 43 And then DG adalah 26. Okay. So G kamu okay, akan berada dekat sini. Alright. Ni lakaran dulu eh. So DG tu adalah 26. Okay. Calculate two possible value of D, G, F. Okay. D, G, F. So bermakna dia minta kamu cari sudut dekat sini. Uh, D, G, F. Maknanya dia ada kata calculate two possible value. Maknanya D, G, F tu akan ada dua lah. Okay, ini adalah case uh, ambiguous. Okay, ingat lagi case ambiguous macam saya katakan tadi, kamu ada satu sudut tirus. Okay, satu sudut, sudut tirus di mana kaki dia yang sebelah ni. Okay, kaki dia ni uh, lagi pendek. Okay, kaki ni lagi pendek. So, dia akan uh, membentuk dua. Lama silap. Okay, dia akan membentuk dua segitiga lah. Okay, dia akan membentuk dua segitiga. tiga So dia akan minta kamu cari kedua-dua sudut tersebut. Okay, kebiasaannya macam tu. Okay, so dalam kes ni, saya buat ke tepi dulu. Okay, bagaimana bentuk dia? Okay, bagaimana bentuk segitiga tersebut? Hmm, tak ada pembaris yang susah kan? <laughs> okay, saya buat lakaran je lah. Okay, saya buat lakaran. Hmm. Okay, dia akan macam ni lah. Dia mesti jadi macam ni. Okay, so uh, yang pertama adalah G. So yang kedua adalah G prime. Okay, ah, kena ingat ni. Uh, kenapa G sebab dia dah beritahu dah tadi G. Okay, kemudian dia kata DG is 26. Okay, kat sini D, DG 26. Alright, dan panjang ni adalah sama dengan panjang yang ni. Okay, kemudian kat sini kamu akan terbentuk dua sudut. Okey, terbentuk dua sudut. Satu sudut kurang daripada 90, satu lagi sudut uh, biasanya lebih daripada a uh, 90. Okey, so dia minta calculate to possible value. Okey, DGF. Okey, DGF. Tu possible maksudnya kamu akan dapat DGF dengan g DG prime F. Ah, ha, sebab tu dia kata dua. Okey, tapi kat sini dia tak lah prime tu. Okay, kamu kena cari kedua-duanya. Alright. So, macam mana nak selesaikan soalan ni? Okay, DGF. DGF adalah bentuk segi tiga. So, bentuk segi tiga, apa maklumat yang ada? Okay, bentuk segi tiga kita nak cari, saya nak highlight mana? Sini. Okay, uh, sudut dekat G tu. Kemudian, uh, diberi maklumat. Okay, segi tiga diberi maklumat apa? Okay, sudut ni dia bertentang dengan 29.27 uh, tadi. Kan? Uh, so, dia bertentang. So, ada kemungkinan kita akan guna sign. Okay. Uh, lagi apa lagi? 40. 40. Sekejap. Dia tertinggal ke? DFG. Oh, yes. Ada satu sudut saya tertinggal. DFG. DFG adalah 43. Okey kat sini. Okay. Uh, 43 degree. Okey, okey mudahlah. Di mana sudut 43 degree ni adalah bertentang dengan 26. Okey. Okey, dia bertentang de uh, dengan 26 so bermakna ada kemungkinan kita akan guna sine rule. Dan sudut yang hijau tu yang kita nak tu bertentang dengan 29.27. So therefore kita boleh guna uh, sine rule. Okey, kita boleh guna sine rule. So uh, B Okay, boleh hafal tak? <laughs> DGF 29.27 Masih nak buat tempat lain uh, Okay, untuk uh, sine rule Kalau tadi uh, Okay, formula A per sine A equal to B per sine B Okay, sebenarnya kita boleh terbalikkan juga Apabila kita nak mencari sudut Okay, apabila kita nak mencari sudut Kita boleh buat sine A per A Sine B per B Okay, so dalam kes ni kita nak cari sudut lah. Okay, so sudut dia uh, DGF tadi kan. Okay, sudut dia adalah DGF per sudut yang bertentang ni adalah 29.27. Okay, 29.27 is equal to. Okay, sudut yang kedua adalah 43 dengan 26. Okay, so oh, silap. Kita guna putus sign. Oh, yang mula-mula pun saya tak buat. Okay, sine 43 over 26, uh, over 20, 26. Okay, senang kan ni. So, kita just guard, apa? Uh, ubah suai saja. So, dgf equal to sine uh, 43 equal to 26 and then kita darab dengan 29.27. Okay, Gunakan calculator. Alright, so on. Macam mana nak on ni? Eh? kita eh, tak nak keluar pula. Okey ada. So sin 43 Okay bahagi dengan 26 kemudian kita darab dengan 29.27. Okey so akan dapat 0.7677. Okey 0.7677. Okey ini adalah sin eh sin d Uh, GF. So kita nak mencari sudut. Okay, kita nak mencari sudut DGF. Maknanya kita guna uh, shift sign lah dekat calculator tu. So 0.7677. Okay, so tekan shift sign. So 0.7677. So, and then we get answer 50. So, 50. 1.5 uh, ok so 50.15 baik cakap double balik ok betul ok uh, bermakna sudut tadi kita dah dapat 50.15 ok actually boleh juga kamu bagi jawapan uh, dalam degree a, okay, degree a minute degree uh, minute so kat situ adalah uh, 58. Okey, uh, sebelah dia 50 degree, 8 minit, uh, sebelah dia 52. Okey, ini saya dah baca balik. Kalau tak silap saya selepas daripada 30. Okey, selepas daripada 30, so kena tambah satu kat sebelah dia lah. So dia akan dapat 50 degree, 9 minit. Okey, so ini ada kedua-dua jawapan. 9 minit. Okey, uh, dua-duanya uh, diterima. Okey. <coughs> itu yang pertama. Okey, itu yang pertama. So boleh tulis lah. Okay kat sini adalah uh, mana buat ni. Perpoint ala lupa dah. Satu lima. Perpoint satu lima. Okay uh, tu sudut yang pertama dekat G. Okay sekarang ni kita cari sudut yang kedua pula. Okay sudut yang kedua dekat G prime. Okey, kena ingat yang tadi saya dah buat sama kaki. Okey, sebab panjang dia yang sama, Okay, dia potong dekat luar dekan, dengan dia potong dekat dalam. So, bermakna ada satu lagi dekat sini iaitu 26. Okey, so kita guna segi tiga yang kecil DG prime F. Okey, DG prime F. Okey, dalam trigo, kat mana tadi eh? Okey, dalam trigo dekat sini ada dua sudut sebenarnya. Uh, sin sudut tertentu, okay, iaitu DGF akan dapat 0.7677. Okay, nilai ni adalah nilai positif. Okay, dalam trigo, nanti dah baca balik ada tak dalam buku teks. Kita ada empat quadrant. Okay, kita ada empat quadrant. Add sugar to coffee. Okay, add sugar to coffee. Seber so, maksud, uh, sini 0 degree, sini 90 degree, 180 degree, 270 degree, yang ni 360 degree. Okey, A. A itu bermaksud all. Okey, bermaksud all maknanya sudut di bawah 90 degree. Okey, semua akan dapat positif lah sin cos dengan tan. Okey, apabila sudut tu di antara 90 hingga 180, hanya sin sahaja yang positif. Okey, kalau cos dengan tan dia akan dapat nilai negatif. Okey, antara sudut 90 hingga 180. So, quadrant 3 untuk tan and then quadrant 4 untuk cos. Okey, dalam kes ni... <coughs> sign kita dalam keadaan positif. Okey, sign kita dalam keadaan positif so bermaksud akan ada dua sudut dekat sini iaitu quadrant 1. Okey, sebab apa quadrant 1? Sebab dia semua dan juga quadrant 2. Okey, sebab apa quadrant 2? Sebab dia rumah sign ni kan. Okey, yang kedua. Okey, yang pertama tadi kita dah kira Uh, guna kalkulator iaitu 50.15 Okay 50.15 Okay dia adalah quadrant 1 Okay less than 90 Okey itu yang pertama, yang kedua uh, saya nak buat. O eh saya guna O. Okey, O. Okey, sudut pertama untuk kuadran 1, sudut kedua adalah untuk kuadran 2. Okey, macam mana nak cari sudut kat kuadran 2? Kita jadikan 50.15 ni sebagai base dia. Okey, sebenarnya dia macam ni bentuk dia. Okey, so sudut dia dekat sini. Uh, so sudut dia besarlah. Okay, satu less than 90, satu lagi more than 90. Okay, bagaimana nak, curi, nak cari nak curi pula, nak bagaimana nak cari sudut yang besar ni? Kita guna panduan 50.15 dekat sini. Okay, 50.15. So, we have 180 iaitu satu garis lurus. Kemudian kita tolak dengan 50.15. Okay, 50.15. Okay, ni saya ulang balik. So, 50.15 or, okay, dia akan ada dua sudut. So 180 tolak 50.15 Okay 180 tolak 50.15 Okay so kamu dapat jawapan 129.85 Okay 129.85 apa tadi? 85 Okay, .85. okay haa, ni yang sebenarnya lah Okay, sebab so makna jawapan kamu akan ada dua terus Haa sebab kalau guna step tadi dia akan sama juga. Okay ah, ni yang saya katakan tadi iaitu akan ada satu uh, sudut tirus iaitu less than 90 dan akan ada satu lagi sudut uh, more than 90 iaitu 129.85. Okay 129.85 yang eh, sudut besar ni lah. Okay dekat sini. So ni adalah 129.85. Alright. <coughs> Okay, kamu nak bagi dalam degree minit pun boleh juga. Okay, itu untuk B. Okay, dah settle yang tu. Kita tengok yang C. Okay, by considering the ambiguous case in B, calculate. Okay, uh, dia cari, dia suruh cari length pula. Okay, calculate the length. Okay, FG. Okay, length FG. Mana FG? Okay, dia suruh cari panjang FG. Okay, yang panjang besar tu lah. Okay, yang ni boleh juga kamu uh, transfer dalam bentuk uh, segi tiga. Okay, keluarkan dia dalam bentuk segi tiga. So, FG panjang ni, kemudian kita ada sudut. Okay, kita ada sudut dekat 50 dan juga 43. Okay, maknanya FG ni, dia bertentang dengan uh, dekat sini. Okay, FG dia bertentang dengan sudut dekat sini. So, berapakah sudut dekat sini? Okey, nak cari sudut ni, tadi kita dah tahu. Okey, kita dah tahu sudut dekat F, kita dah tahu sudut dekat G. So kita boleh cari sudut dekat D. Okey, so saya guna ni. So sudut dekat D okey adalah 180 tolak dengan kedua-duanya tadi. Okey, 180. Okey, kita tolak 43, kita tolak 50.15. Okey, guna segitiga yang besar tu lah. Okey, ah, ni guna calculator. Oh, kita mengganggu. Kita buat ke tepi. Okey, tolong ni eh. Uh, tolong take note setiap jalan kira tu dan salin lah. Okey, so 180 43. So tolak dengan 50.15. So kamu akan dapat jawapan 8685. Okey. So, 86 degree, sorry, 86.85 degree. Okay, ini sudut dekat D. Okay, sudut dekat D. Okay, kenapa kita nak cari sudut ni? Sebab kita uh, nak cari bertentangan dia, okay. Kita nak cari yang bertentangan dia iaitu FG. So, kat sini akan jadi 86.85 degree. <coughs> okay, uh, so sudut nak guna F pun boleh, nak guna G pun boleh. Okay, sebab dua-dua kita ada. Okey, katakan saya nak guna F. K4326. Okay, uh, tadi A, B, C. C tepi lah. Okey, uh, F, G. Okey, F, G sudut dia adalah bertentang dengan uh, 8, 6, 85 so equal to okey ambil lah mana-mana panjang nak ambil 29.27 atau 26 tapi pastikan sudut dia yang, yang betul lah so katakanlah saya ambil 26 uh, so sudut yang bertentang dia adalah sin 43 okey so kita boleh ubah suai y hmm, sebab ke kiri sedikit so 26. sin 43 and then times sin okay, 86.85. <coughs> Alright, so tekan calculator. Kita clearkan semua. So 26 bahagi Allah buat dua kali lah tekan. Sin 43. Okey, kemudian kita darab dengan sin. Okey, kalau saya silap bagi tahu eh. 86.85. Okey, so kamu akan dapat jawapan 38.07. Okey, so dapat 38.07. Okey, itu untuk panjang uh, FG lah. Alright, 38.07. Uh, macam mana nak buat ni? Penuh dah kat situ. Hmm, saya bawa ke sini lah. Ya. So 38.07. Okay, itu untuk panjang FG. Alright, seterusnya so, apa lagi dia minta? Area. Ah, okay, dia minta area. Okay, area mana? D, E, F, G. Okay, kita tengok. D, E, F, G. D, E, F, G. Ah, so apabila uh, eh sekejap. D, E, F, G. Okay. So bermakna kat sini akan ada dua segi tiga. Okay, kamu boleh juga guna rumus dua segi tiga tu. Ataupun, uh, oh kamu tak belajar tu, koordinat-koordinat dia tak ada. Okay, so ada dua segi tiga lah. Segi tiga sebelah kiri dan segi sebelah kanan. So apabila minta area, terus ingat uh, formula setengah AB sin C tu. Okay, ini soalan apa berapa eh? C1, C2. Okey, yang ni C1. Okey, kita buat C2. Okey, kamu ada segi segitiga. Okey, pecahkan. Saya kecilkan dulu. Uh, DEF. Okey, kamu ada segi segitiga DEF. Uh, DEF. Okey, kemudian kamu tambah dengan segi segitiga DFG. Okey, DFG. Okey so rumus dia adalah setengah 2 ab sin c. So ambil saja mana-mana panjang katakan yang dah ada tu uh, 28 dengan 24. Kemudian sin sin 68. Okey 28 24. Okey 28 darab eh hmm, sama je. Sebut 28 tulis 24. Okey sin, saya lupa tadi eh. 68. Okey tu yang pertama. So yang kedua Setengah Okey sama juga. Okey rumus asal dia AB sin C. So, ambil saja dua-dua a uh, panjang dan sudut yang ada. Okey katakan kita ambil a uh, 26 dengan 29.7. Okey 26 dengan 29.7. Masin 29 29 apa itu juga? Masin tadi eh? Saya salah tengok. 27, sorry. Nanti oh, jawapan lari pula. 29.27. Okey, bila saya dah ni, terpaksalah kiri kanan atas bawah. Okey. K86.85. Okay, K86.85. Okay, <coughs> Alright. Okay so kita guna calculator. Oh ni panjang sikit ya. Eh? <coughs> okay betul buat satu-satu ya. -satu, eh? Okay kita bawa dia ke tepi. Okay satu per dua. Dah saya silap. Hmm ni kena buat ke tepi ya. Ha dua puluh empat darab dua puluh lapan. Okay siapa ada calculator ni? Ha uh, sebenarnya ya. Ha uh, antara yang dia dekat Okay. Uh, compare dengan calculator yang lama sebab dia banyak fungsi-fungsi tambahan. Okey saya pun tak adalah explore banyak. Uh, tapi yang saya dengar daripada cikgu-cikgu yang lain cikgu-cikgu kementerian memang dia akan suggest guna calculator ni. Okey untuk terutama dia dalam AdMap. Okey terutama dalam dalam AdMap. Uh, sebab baru ni uh, webinar untuk form 5 AdMap uh, memang dia guna calculator ni untuk menjawab soalan linear law. Okey untuk menjawab soalan linear law sebab dia membantu dari segi untuk mencari uh, y intercept. Okey kita guna calculator je. Okey untuk dapatkan y intercept. Okey 311.5338. Okey tambah Okey so 1 per 2 darab 26 alamak silap. Hmm buat ke kanan dulu. Okey, darat 29.27. Kemudian, hmm, tak nampak pula sini. K okay, sin 86.85. So sin 86.85. Okey, 379. Oh, panjang eh. 379. Sembilan, tiga, lima, satu Okey, sembilan, tiga, lima, satu Alright okay. Kita ambil jawapan yang panjang dulu Supaya jawapan akhir tu baru kita boleh ni lah Okey hmm. Ke kanan pula Okey, tiga, satu, satu, poin lima, tiga, tiga, lapan Lima, tiga, tiga, lapan Tambah dengan Tiga, tujuh, sembilan Poin sembilan, tiga, lima satu. Okey kalau saya tersilap tekan bagi tahu eh. So jawapan dia 691. Okey 691. Ha, boleh juga ambil semua. 4689.4689. Okey boleh juga bagi untuk lebih selamat. Kita bagi yang dalam kalkulator. <coughs> Kemudian kita bagi <coughs> four significant figure. Okey uh, so 491 point 5. Okey, itu adalah untuk four significant figure lah. So, maknanya kamu ada dua-dua jawapan situ. Ha, uh, so, masalah kat situ. Okey, uh, tu menjawab soalan. <coughs> Okey, ini jawapan untuk four significant figure. Jawapan akhir kamu boleh bagi four significant figure. Alright. Ada lagi ke? So, yang tu je. Okey. Okay, uh, so tolong salin jalan kira ni. Nanti saya nak kamu hantar lah. Okay, saya bagi masa uh, dua minit. Okay, untuk dua minit. Untuk kamu check balik. Okay, nanti saya akan bagi satu soalan. Okay, dengan menggunakan ada satu apps lah. Okay, apps, nama apps tu Classkick kick. Okay, nah, nanti saya akan ajar guna satu persatu. Okay, saya bagi masa dua minit. 8.45 nanti kita sambung balik. Okay, saya ada share okay, uh, satu link dekat message. Okay, saya nak kamu tekan link tersebut. Kemudian masukkan nama kamu. Okay, masukkan nama kamu tanpa bin dan binti Alright. Kemudian uh, cuba jawab soalan tu. Okay, uh, cara dia hampir sama dengan sebelum-sebelum ni. So, uh, kamu jawab pada test pad. Okay, nanti ambil gambar. Okay, okay nanti kamu ambil gambar. Uh, tak silap saya kat situ ada 3 page. Okey, soalan pertama, soalan soalan dekat page pertama. So jawapan kamu boleh letak dekat page kedua dan page ketiga. Okey, selepas sahaja kamu jawab, dekat situ dia akan err belah uh, belah kanan kalau tak silap saya ada gambar tangan. Okey, ada gambar tangan. So tekan tangan tu. Okey, tekan tangan tu uh, warna hijau kalau tak silap Uh, so maksud tangan tu uh, please check tak silap saya. Uh, please check. Okay yang pertama kita tengok maklumat yang diberi iaitu is given that the area of triangle EFG. Okay so saya dah highlight kat situ EFG uh, 29.5. So apabila dah bagi area so mesti biasanya dah mesti akan guna formula area. Okay iaitu 29.5 cm2. Kemudian EFG adalah acute angle. <coughs> <coughs> okay, so bagaimana nak cari sudut EFG? Okay, nak cari sudut EFG. Okay, katakan tadi dia dah bagi area. Okay, kita tengok adakah kita boleh guna formula area. So, area. Okay, area untuk segi tiga EFG. Okay, EFG is equal to. Uh, okay, setengah. Kita darab terus, uh, oh okey, kita boleh menguruf lah. Okey, AB sin C, okey, AB sin C, so ini adalah katakan ni C kamu. Okey, uh, sin C, so ni C. So, ni boleh jadi A, ni boleh jadi B. Okey, so A kamu adalah EF. Okey, kemudian B kamu adalah FG. Okey, kemudian darab dengan sin alamat tamat. Okey, sin yang sudut kita nak lah. Okey, iaitu EFG. Okey, so sekarang ni area dah diberi iaitu 29.5. So, 1 per 2 darab dengan uh, EF 9 Okey, darab dengan FG 7. Okey, kemudian kita nak cari sudut ni lah. EFG tadi. Uh, Okey, boleh tekan kalkulator lah. Kan? Ni saya tekan sini lah. Senang sikit. Okey, darab 2, darab 9, darab 7. <coughs> so, akan dapat 31.5. Okey, 31.5. Kalau saya salah bagi tahu Eh. So 31.5 sin kefg. Okay, ini 29.5. So kita bahagikan dia. Okay 31.5 equal to sin EFG. Okay. Ha, ni sebenarnya boleh tekan calculator terus. Okay. Kamu boleh tekan shift sin. Okay. Cuma ni dia akan dapat dalam bentuk pecahan lah kat situ tekan dia pecahan 29.5 tak perlu nak cari 29.5 bahagi itu berapa terus tekan shift sign 29.5 bahagi dengan 31.5 uh, ada komen ke? yang tak ada Okay, so akan dapat jawapan 69.47 sama kan? Okay, 69.47. Uh, E. so sine ok yang ni kamu boleh buat 39.5 31.5 so kamu akan dapat sudut dia EFG ok so dapat akhir dia adalah 69.47 degree untuk sudut EFG ok uh. so yang kedua Okey, dapat je jawapan ni terus tulislah. Okey, uh, sebab so nanti kita akan guna balik. So, enam sembilan empat tujuh. Alright, seterusnya adalah uh, leng. Okey, leng untuk EG. Okey, leng untuk EG. So, apa syarat dia? Okey, kat sini ada segi tiga. Okey, kamu ada dua uh, panjang dan satu sudut. Okey, dan sudut tu dia Uh, dia terkepit lah. Okay, dia berada di antara dua garisan tersebut. Okay, so kemungkinan besar kita boleh guna cos. Okay, cosine rule. So for B. <coughs> so kita nak cari panjang EG. Okay, kita nak cari panjang EG. So EG square. Okay, kita ambil dua sudut, eh, dua dua uh, panjang yang berlainan sembilan dan tujuh. Okay, sembilan square tambah tujuh square tolak. Dua sembilan tujuh kos. Okay kos apa? Kos yang bertentang dengan EG aa, yang kita carilah. 69.47. sembilan 69.47 empat tujuh. Okay sembilan empat tujuh degree. Alright. Okay tu ni boleh tekan calculator terus. So sembilan square tambah tujuh square. Tolak dua darat sembilan darat tujuh kemudian darab dengan cos 69.47. Okey akan dapat 85. Okey ini ambil yang panjang eh. 85.8121. Okey 8121. Okey so nak cari EG. Okey so kamu square root sahaja. Okey, 85.8121. So akan dapat 9.263 ah ha, samalah. Okey, 9 hmm. Okey, 9.263 ah ha, sama eh. 263 cm. Okey, itu untuk EG 9.263. Okey, terus tulis 9.263. Okey. So seterusnya dia minta apa? <coughs> okey, sudut GEH. Okey, sudut GEH. Ah, H uh, okey, sudut tu berada di sini. Okay, macam mana nak selesaikan ni? Sudut GEH H uh, Panjang. Okay, kita boleh guna panjang. Panjang ni tak tahu. Sudut, kita nak cek sudut. So, sudut ni tak tahu. Okay, okay, kita boleh cari sudut kat sini. Okay, ah, boleh cek sudut kat sini sebab dia bertentang dengan 9.263. Okay, apabila kita dah dapat sudut tu nanti 180 tolak 50 tolak dekat H So dapatlah E Alright Okay dapatkan idea dia eh okay, sebabkan ada dua maklumat yang bertentang Okay 50 dengan 13 Okay yang ni So yang ni pun bertentang Okay so apabila ada bertentang tujuan kita nak mencari uh, Berapakah nilai sudut ni So apabila ada segitiga tolak 50 tolak sudut dekat H tu akan dapat E Okay ha, uh, saya bagi idea dululah Okay Okay uh, membeli kot sebab saya tulis ni. Ada kata C. Alright. E, H, G. Okay, dia bertentang dengan 9.263. Okay, so sudut seterusnya 50-13. Okay, so kita cari. Sin KEHG equal to sin 50 per 13. Kemudian darab dengan 9.263. Okey, ha, lah, tu tekanlah kalkulator. So, 50 bahagi 13 darab 9.263 Kita so akan dapat 0.5458 Okay so 0.5458 Okay Okay ni belum lagi jawapan akhir So sudut ESG Adalah Sin 0.5458 So tekan calculator shift sign Shift sign answer pun tak apa 33.08 Ok 33.08 Okey, itu adalah sudut dekat ESG 33.08. Okey, ingat kita nak cari sudut dekat E tadi. Okey, sudut dekat E adalah GEH. Okey, 50 dengan 33.08. So bermakna sudut uh, GEH betul ke? Kan? GEH. Okey, 180 tolak tolak 50 tolak 33.08. Okey, saya so tekanlah kalkulator 180 tolak 50 tolak 33.08 akan dapat 9692 sama tak? Okey, cun. So akan dapat 96.92. Okey, 0.92 a uh, degree. <tuh> Okay. Uh, so itu adalah untuk C. Okay. Siapa nak salin jawapan tadi? Ambil ni. Eh. Okay. Seterusnya so untuk D. Okay. Dia nak D. Hmm, lebih kurang macam tadi juga. Okay. Dia nak area. Okay. Area untuk quadrilateral EFGH. Okay, EFGH maksudnya kamu ada dua segitiga, segitiga di sebelah kiri dan juga segitiga di sebelah kanan. Okey, so segitiga sebelah kiri adalah EFG. Ha, uh, kat mana saya nampak eh? Kat sini aku. Allah. Okey, area untuk segitiga EFG. Okey, tambah dengan segitiga uh, EGH. Okey, EGH. Okay so kita tengok EFG. Okay EFG sebenarnya dia dah bagi uh, tu. So 29.5. Okay uh, tak perlu nak carilah. So 29.5 tambah. Okay ni yang nak kena cari. So tambah kita guna rumus setengah AB sin C. Okay setengah AB. Uh, so nak guna ni dia susah sikit kena saya tengok satu-satu. Okey AB uh, yang mana panjang so panjang okey ada 13 Okey, 13 dengan 9.263 Okey kemudian uh, dia punya sudut dia kita guna 96.92 okey Ha uh, okey 13 9.263 Okey yang ini AB dia lah 263 kemudian 9692 ke AB sin C. tadi ada kan kita buat mana? 96.92. Okey. Okey kalau anda kata saya ada tersilap tolong ni eh. Yeah. Kalau tegur lah. Okey ini kalkulator terus. Tambah 1 per 2 darab 13 darab 19. Eh sorry 9.263 darab sin Sembilan enam sembilan dua Okey lapan sembilan dua tujuh Sama tak kalau lain kita tengok, Okey betul Okey so akan dapat lapan sembilan poin Dua tujuh ini maknanya dalam four significant figure lah So unit adalah cm2 Okey Alhamdulillah Fuh, lamanya Baru dua soalan <laughs> Okey uh, So salin dalam kira ni boleh nampak ke? Okay, salah tadi uh, Anusha silap kat mana eh? Uh, saya tengok balik Oh kamu guna formula ni kamu terus buat suai eh? Uh, Anusha tak boleh buat macam ni eh sebab um, hmm, Tapi dapatlah sebab tadi nak cepat kan eh? Uh, setiap apa nama FG square, fe square dengan apa semua tu kamu kena tulis lah. Okay kamu kena tulis. Uh, berapa nilai dia. Ada Anusha? Boleh dengar? Anusha mana? boleh cikgu. Ah, tadi kamu shortcut kan? Kamu terus tulis huruf tu FG square plus F, ah uh, F2 sorry FE square tolak GE square uh, maknanya mungkin kamu terus ganti dalam calculator. Okay, ah, ni shortcut lah sebenarnya. Okay, maknanya saya takut nanti kamu tak dapat markah untuk pengiraan. Okay, markah pengiraan dia ada pergantian. Ah, dia ada istilah dia pergantian. Once kamu ganti, biasanya akan ada markah. Okay, uh, tapi apa yang kamu buat tadi, um, kamu just dalam bentuk huruf. Okay, kamu cakap huruf saja. Kemudian kamu ganti dalam calculator. Uh, bukannya ganti kamu tunjuk. Okay, kamu ganti Uh, dekat calculator tu then kamu tu sebagai jawapan akhir. Okey uh, kalau boleh elakkan yang tu. Okey. Alright, uh, okay, boleh salin dulu. Boleh nampak. Dia kecil pula. Saya zoom out. Macam mana nak zoom in tak boleh Okay so soalan uh, Lebih kurang macam ni lah okay, uh, Bentuk soalan sebenar tu saya tak pasti macam mana Tapi setahu saya lah uh, Soalan kamu nanti cikgu, cikgu Ayu buat uh, buat <coughs> Tapi cikgu Ayu buat boleh tak anggap soalan dia Okay so pastikan kamu kuasai uh, basic okay asas-asas dalam tajuk ni Okay dia akan pusing-pusing kat situ Okay maknanya kamu kena apply sine rule, cosine rule Kemudian cari area Okay cuma kena bezalah macam mana nak nak guna sine rule dengan cosine rule Okay anda kata tak tahu try okay kita buat uh, try and error Sin sesuai ke tak, cosine sesuai ke tak. Okey tetapi biasanya, okey biasanya kalau sin, macam saya katakan tadi lah uh, sama ada dia akan bagi dua dua panjang kemudian satu sudut. Okey satu sudut tu biasanya dia bukan di antara kedua-dua uh, garisan tersebut. Okey maknanya dalam, contoh dalam bentuk V tu uh, dia bukan okey bukan termasuk dalam tu. Okey kalau dia termasuk dalam tu biasanya uh, kita akan guna cosine. Alright. Kemudian kalau nampak bertentangan tu ah, so ada kemungkinan besar akan guna sign rule lah. Okay setakat ni heron, heron jarang lah kita guna tapi in case lah kamu boleh ni ternampak cara dia boleh dia apply atau cara paling mudah kita guna saja untuk area iaitu setengah AB sin C. Alright. Okay so kalau kita tengok soalan tadi dia minta cari sudut semua soalan tu berkaitan eh. soalan tu daripada A, B, C, D tu berkaitan. So, pastikan yang atas-atas tu, contohnya A, B tu, uh, elakkan kesilapan. Okay, kalau once kamu dah salah A, uh, kemungkinan besar B tu salah, C salah, D salah. Alright. Walaupun salah, um, tapi itulah saya katakan tadi. Uh, macam tadi Anusha buat dia buat short form. Uh, at least dekat situ boleh membantu kamu, okay. Uh, kamu ada pergantian, maknanya ada markah untuk pengiraan. Okay, kita nak elakkan daripada kamu terus gantilah. Itu bunyi apa tadi eh? Okay so uh, ada apa nak tanya soalan? Ya Leng? Tak ada cikgu Tak ada? Okay so boleh faham eh Okay saya tunjuk dua dahulu Okay nanti saya akan bagi uh, Ada berapa soalan lah? Dua kot, tak silap. Okay nanti saya akan bagi lagi dua soalan So yang itu sebagai homework lah Okay sama juga uh, saya minta kamu hantar melalui classkick tu kemudian uh, pastikan kamu uh, tekan tangan eh supaya mudah saya tengok siapa yang dah hantar. Jadi kalau kamu hantar saja tapi tak ada ni susahlah saya nak tengok. Okey so bagi yang belum siap tu nanti uh, tolong ni uh, tingkatkan lagi speed kamu okey supaya dalam masa yang ditetapkan kamu boleh hantar. Okey sebab kita tak tahu nanti itu exam nanti uh, apa strict eh masa strict tu. Okey, saya nak cek kehadiran, kehadiran. Okey, Irfan ada? Ada ke? Okey, ada Mustaqim. Ahmad Mustaqim. Tak ada. Anis, Nadira. Ada. Ada. Okey, Anusha tadi ada, Fatin. Fatin Nadia. Dia ada Hanani Saya Okey Jason tadi ada Maisarah Saya Okey Maisita Ada cikgu Okey Anwar Wafi Ada Okey Imran Imran Ashrik Ashrik Ada juga ada ada. Hero Hakim? Ada. Okey, Luqman Hakim? Saya, Igu. Okey, Aina Zahira? Saya, Igu. Okey, oh bangun tidur apa? <laughs> Okey, Natasha? Ada, Cikgu. Okey, Kristina? Kristina Nurin? Ada. sharina Sy Ada, Cikgu. Okey, Siti Nur no Maisara. Siti Nur no Maisara. Tak ada. Vertika. Ada cikgu. Ada cikgu. Oh, eh, kenapa ada dua suara? Siapa suara tadi? Vertika dengan siapa tadi? Maisara. Maisara. Okey. So kalau ha. Ah. Hey, Apa tu? Siapa tu? Saya susah sikit nak check sebab by nama kan apa dengan suara saja. So tadi yang tak ada Ahmad Mustaqim, Fatin Nadia dia uh, lagi. Imran dan juga Kristina. Okey, nanti tolong ingatkanlah kawan-kawan ni empat orang eh. Okey, so kita tinggal satu minggu lagi minggu depan nanti saya pilihlah topik yang mana yang perlu. Uh, so kita akan bincang sebelum kamu uh, ujian formatif nanti. Okey. So saya rasa itu saja untuk hari ini. So terima kasih atas komitmen kamu. Okay, uh, saya ada dengar bunyi lah tapi kenapa ni eh? Nak kata komen, bukan komen. Ya. Yeah. Cikgu. Fatin, uh, Fatin nanti masa lain. Ada Fatin masak lain. Mana Fatin tadi? Hmm. Fatin. Fatin. Okay. Alright. Okay. Uh, so insyaAllah nanti kalau ada masa kalau video ni dah siap nanti saya akan share. Okay, saya akan share. So, nanti saya akan hantar uh, dua lagi soalan lah. So, saya minta kamu jawab melalui kelas kit tersebut. Okay, nanti saya akan bagi semua detail. Okay, so saya harap uh, kamu faham daripada perlengkapan kelas ni. Dan juga kalau ada apa yang tak faham, boleh PM saja. Atau boleh dia tanya dalam grup. Okay, so pastikan kamu kuasai ke tiga-tiga topik yang akan masuk. Okay, uh, index number, apa nama, SOT ni, solution of triangle. Kemudian satu lagi uh, geometri eh, geometri koordinat. Okey uh, okay, geometri koordinat tu insyaAllah. Allah uh, esok lah kot. Uh, esok, eh, esok eh, ada admit. Jadi saya balik jadual. Okay, uh, next class kita akan masuk into pula. Okay, to, tolong study. So at least bila kita buat revision ni, kamu uh, baca je, kamu boleh terfikir. Okay, kamu boleh terbayang apakah kehendak soalan. Okay, so kalau kamu baca, uh, masih blur lagi, uh, maknanya belum belum capai tahap okay, penguasaan tu lah. Okey pastikan kamu uh, tengok dekat ruangan belakang buku teks tu dekat uh, masa saya dekat hujung-hujung uh, bab. Okey dia ada summary okey macam tadilah saya terangkan tentang summary so kamu tengok dekat situ. Okey yang mana kamu belum kuasai. Okey tengok setiap cabang-cabang dia tu, Okay, term-term yang diperlukan. Okey sub topik sub topik yang ada dalam uh, bab tersebut. Okey ha tu salah satu uh, cara cepatlah untuk kamu tengok ke mana kamu tak faham. Okay, compare tu kamu nak pergi satu, satu, satu. So, ambil masa. So, tengok je summary. Dan then tengok kat mana yang belum. Kawasai lagi. Alright. Uh, so, kelas kamu 404. Uh, nanti kamu akan ada uh, guru uh, praktikal eh. Okay, guru praktikal untuk subjek maths. Uh, bukan ilmu. Okay, subjek maths. Uh, cikgu tu pun ada juga dalam ni. Kalau kamu perasan lah. So, Okay, so terima kasih kepada Cikgu uh, Eh. Okay, terima kasih kerana masuk. Okay, saya rasa itu saja untuk hari ini. So terima kasih sekali lagi atas komitmen kamu. Teruskan perjuangan. Jangan patah semangat. Okay, bantu kawan-kawan kamu yang lemah. Okay, siapa yang berkebolehan tu, yang menguasai tu, so, tolong bantulah rekan-rekan kamu. Okay, sama-sama berjaya, sama-sama dapat A plus untuk admit. Okay, itu saja untuk saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye-bye. Terima kasih, Cikgu.